Hai, Assalamualaikum. Nenek nak try satu sambal goreng bilis daripada Nani. Ha, Mak Nani Crook Craft. Nak tengok tak? Rasa rangup, rasa ikan bilis, rasa pedas sikit, rasa manis-manis sikit. Sesuai untuk makan dengan nasi. Boleh makan yang bubur juga. Yang penting dia travel friendly. Pergi mana-mana boleh ambil, boleh bawa makanan ni. Sedap. You all boleh dapatkan sambal ikan bilis goreng crab Mak Nani. Okay? So dapatkan sekarang.